Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Hafiz channel. So first sekali saya nak minta maaf sebab first ni audio dia rosak sampai ke 4 minit kalau tak silap. So kita record balik. So video ni berkisahkan tentang pengalaman saya, bukan saya lah, wife saya bersalin di hospital separa kerajaan, iaitu HUKM. Jadi part yang pertama ni kami nak explain kenapa kami pilih HUKM berbanding hospital government yang lain. Okey, jadi kedudukan rumah kami terletak di Ceras. So yang paling dekat dengan Ceras ialah HKL, Hospital Kuala Lumpur, HUKM, Hospital Kajang dan juga Hospital Sedang. Ada 4 hospital. Tapi the most nearest one is Hospital UKM, HUKM. Dia sangat dekat lah, dekat dengan Stadium Kuala Lumpur tu. Okay, jadi apa yang berlaku, second nearest is Sedang, tapi Sedang tutup sebab COVID-19. Dia hanya buka untuk orang yang terkena penyakit COVID-19. Jadi dia tutup untuk ibu yang ingin bersalin di Sedang. So dah tinggal option kita, dah tinggal 3 je, sama ada Hospital Kajang, Kuala Lumpur dan HUKM. Boleh je sebenarnya nak walk in ke Kajang Hall HKL, tapi sangat jauh lah. Sebab berlakunya emergency, contohnya bersalin pukul 3 pagi, kita dah rasa contraction. Kalau korang tak decide betul-betul hospital mana yang korang nak pergi, nanti jadi payah. Sebab satu lagi, time COVID ni, contoh walaupun korang sakit, wife korang sakit, kadang-kadang bukaan dia baru 1 cm. Jadi most probably dia akan suruh korang balik lah, balik rumah. Contoh korang dah pergi HKL, nak balik rumah perjalanannya lagi jauh daripada HUKM. HUKM dalam 10 minit dia sampai rumah. Kalau nak bagi HKL dalam 40 minit. Sama juga Hospital Kajang. So COVID-19 ni dia macam korang kena pilih betul-betul timing, betul-betul which hospital yang akan optimize masa korang supaya korang tidak membuang masa. Okay, nanti dalam part yang kedua kita akan tentangkan tentang cost. Satu direction, satu location, why kita pilih. Sebab satu dekat, bila berlaku emergency senang. Dari segi cost pula dia berbeza. Dari segi booking pun berbeza. Kalau booking hospital kerajaan, tak payah booking. Bila sakit contraction, korang walk in je. Kalau dia kata dia terima, dia terima lah. Kalau baru 1 cm, 2 cm, dia suruh balik. Kalau hospital HKM, seawal 7 bulan korang dah kena booking. Bila korang booking, dia akan set date untuk appointment lah, untuk general check up. Barulah korang boleh diberi tarikh. Kalau tarikh tu korang tak bersalin, dia akan induce. So kat situ dia akan terangkan lah the next procedure, what will happen. Kalau hospital kerajaan, dia tak perlu booking lah, korang just walk in sahaja. Sangat mudah. Tapi time COVID ni katil penuh. Bila korang walk in, contoh jarak dia dari rumah korang dalam 25 to 30 km, kalau tak boleh nak buka lagi baru 1 cm or 2 cm, you kena balik. So jarak pergi dan balik tu akan ambil masa lah. So korang kena decide what is the best. Okay, let's talk about cost. Okay, first kali ada pre-eliminary cost. Dia akan panggil dalam lepas 2 bulan ataupun sebulan nak bersalin. Korang kena ada general check-up. Dekat situ korang kena bayar dalam RM150. Korang bayangkan general check-up. Then nanti bersalin kena bayar lain. So korang kena betul-betul standby duit kalau korang bersalin dekat hospital separa kerajaan. Swasta apatah lagi, banyak duit akan dipakai. Just general observation yang selalu buat dekat KK tu, klinik kesihatan dia buat dekat HKM, a little bit expensive lah, RM150. You boleh tanya nurse kat tu, nanti dia bagi tahu you kena prepare awal-awal duit lah. So kita sekarang ni bercakap tentang cost. Tadi kita cakap kenapa pilih HKM kerana dia dekat, dan kerana COVID kita tak naklah bersesak-sesak. Sebab satu, kita kena pilih something yang dekat dengan rumah, something yang lebih selesa. Sebab apa? Sebab time COVID, bila kamu sakit, contoh contraction tu baru 1 cm, 2 cm, dia suruh balik sebab katil dah penuh. Banyak sangat orang yang beranak, orang yang melahirkan, so katil penuh. Bila contraction you all dah 4 cm, baru dia terus masukkan labor room. Kalau 1 cm, 2 cm, walaupun sakit, stay kena balik. Tu yang korang kena cari hospital yang at least dekat daripada rumah. So paling dekat HKM, tu reason yang pertama kenapa kami pilih HKM. Secondly about cost. Sebab cost ni kita tak boleh tolak lah. Sebab dah HKM tu dia adalah hospital separa kerajaan. Separa kerajaan mean kerajaan tanggung half je untuk the cost. So you kena pay the rest lah.
So kalau dia dia akan bagi satu borang masa check up tu, dia akan tunjuk kat kamu paling murah, normal delivery, nothing complication at all, $800 kena ada dalam tangan. Kalau ada guna forceps, contoh scissor, dia makin tinggilah, $1,000, $2,000. Paling tinggi tak silap saya dalam $3,000, itu kena prepare lah. So you need have your tabung lah untuk prepare for the delivery untuk bersalin. Okay, kita cerita pasal cost tadi. So dia panggil kita untuk appointment. So kita buat appointment, dia check baby semua okay, berat baby berapa, air ketumbuhan dah tinggal berapa liter. So kena bayar RM150. Yes, kena bayar RM150. General je, macam yang korang pergi KK, dia check tu, kena bayar RM150. So dia kata okay. So estimated date contoh 27 September. So you kena pergi sini. Kalau sakit, kalau tak beranak lagi time tu, you kena induce. Dia cakap macam tu. Dia cuma booking tu, dia tak bagi exactly tarikh. Cuma dia, nama you dah ada dalam sistem. Kalau bila-bila you sakit, you datang, easy lah untuk diorang diagnose you. Okay, tu yang kedua tentang cost. So, itu cost yang preliminary. Cost yang before you bersalin dah kena keluar RM150. Okay, then let's say lah, bila you dah cakap, tiba-tiba apa yang berlaku kat my wife, sepatutnya due dia 27 September. Tapi pada 14 September, 13 September dia dah ada sakit. Sebab kita orang pun first born. So, bila air ketumbai keluar, walaupun tak banyak sikit je, saya dah tanya dah kakak saya, dia kata it's okay, it's normal kalau keluar sikit, itu baru dalam 1 cm, 2 cm, nothing at all lah. So kami sebab first born, kita pun pergi kepada hospital. Bila pergi, kita check, pergi terus kepada emergency, check up, okay, air ketumbuhan pecah, nanti dia akan check. Dia pun lakukanlah check up dia macam biasa, check. So dia kata oh, baby okay, dekupan jantung okay, contraction, dia tengok bukaan berapa, bukaan baru 1 cm. Okay, ni belum lagi tau. Ini baru second preliminary bila sakit kita pergi. So, bila dia dah check semua, dia kata, tak boleh ni. Awak baru 1 cm. Kalau kita induce pun tak akan berjaya. So, awak kena balik lagi. So, bila balik, kita kata, okey lah, jom balik. Doktor pun suruh balik. Tapi, kena bayar guys. Kena bayar. Nama pun hospital separa kerajaan. Walaupun you sakit-sakit sikit datang, check up pun kena bayar. So, kena bayar dalam RM145. Normal check up je. Macam check bukaan and so on. So, bagi siapa yang akan bersalin dekat hospital swasta atau separa kerajaan yang kurang financial dia, saya cakap, kalau sikit-sikit tu, macam air ketumbuhan baru keluar sikit tu, bukaan, kalau you baca Google, you baca the Asian parents, so dia orang daripada review diorang, dia cakap itu baru 1 cm. So, kalau korang nak jaga financial korang, tak pergi pun tak apa dulu. Mungkin boleh pergi malam tu. Sebab 1 cm, dia akan buka 2 cm tu tak jauh dalam masa beberapa jam je. So, kita orang pun balik lepas bayar, dah habis dah berapa, total dalam RM300, tapi balik. So, lakukan macam biasa, lakukan senaman, jalan kaki, pergi mamak makan and so on. But my wife ni suka makan mamak, so kita pun makan. Rumah kami pun flat, naik turun, tangga mungkin dia trigger dia punya contraction tu makin besar. So, pada waktu petang tu, dia dah rasa dah, dia cakap, dia dah rekod dah dalam 8 minit rasa macam contraction dekat bahagian perut dengan belakang tu, dia macam tarik contraction. So tapi dia relax, dia cakap tak apa, yang relax dulu. Sebab apa? Nanti kalau pergi kena bayar lagi RM150. Sebab kita orang pun saving pun ngam-ngam je. So relax tu. So kita orang, wife pun relax, so makan kat mama, relax. Tapi malam tu dalam pukul 10 dah rasa kuat dah. So dia very consistently every 7 minutes dah rasa contraction. Tapi dia sabar dulu sebab kami pun ngantuk. Saya pun tidur dulu. Dia bagi saya tidur dalam sampai pukul 3. Dia rekod, dia buat satu grup WhatsApp, nama dia contraction. So every 7 minit cakap, 7 minit sakit, 7 minit sakit. So salah satu tanda ni, bukaan tu dah makin besar, dia punya contraction tu makin lama makin cepat. So 7 minit. So dalam pukul 3 pagi dia kecut, bang dah tak tahan dah ni. So saya pun cakap, okay takpelah, contraction tu 1 cm ke 2 cm, so kita pergilah, memang dah tak tahan kan. So pukul 3 pagi kami pun bergegas pergi kepada HKM. That's why direction tu kena dekat, sebab anything emergency, so you pun boleh standby awal-awal. So kami pun pergi kepada HKM. Pergi terus, korang pergi kepada emergency ONG. Dekat situ ada untuk klinik ibu dan anak. Terus pergi situ, dia memang buka 24 jam. Tak payah malu-malu masuk. Nurse cakap apa? Cakap je, sakit, contraction, terlalu sakit. So korang masuk, nanti dia akan daftar, dia akan tengok bukaan berapa. So time tu ada dah, nurse dah standby 24 hours, dia check. Okay, dia kata, tapi baru 2 cm ni.
Dia pun dia kata biar dulu, tapi dia check graph contraction. So tapi contraction tu very high lah graph dia. So tapi belum cukup minggu, supposedly berlaku pada 27 September. Tapi sebab anak pertama kita pun tak expect. So dia pun check, dia kata tak apa, kita tunggu dulu dalam sejam dua jam. So pukul 3 pagi, 4 pagi, 5 pagi dan pukul 6 pagi contraction tu dah jadi, dia punya bukaan dah jadi 4 cm. Contraction pun sangat kuat, jadi nurse pun kata bila dah 4 cm, so kita akan masuk ke labor room. Tetapi bincang lagi dalam segi kos, korang tak boleh masuk labor room selagi korang tak selesaikan deposit. Okay, kena standby deposit untuk HUKM. Nak masuk bilik kena standby RM750. So nurse akan panggil suami kepada wife, datang ambil surat satu receipt, sila bayar ni kepada kaunter kecemasan. So kita pun pergi bayar RM750 sebab dia dah pagi, tak ramai orang. So kita dah bayar, dah settlekan, dia dah chop. Dia tanya kerja apa, kerja kerajaan, swasta. Swasta tak ada apa-apa lah, kalau kerajaan korang boleh pakai GL, guarantee letter, so free je. So kami pun bayar RM750, tunjukkan nurse, then my wife dia akan tolak masuk ke labor room. Itu dari segi kos RM750. Okay, sekarang kita skip. Nak skip apa? Skip lah, terus pergi kepada kos eh. So bila dah bersalin semua apa yang berlaku, kita pergi kepada kaunter. So korang kena at least prepare more than that. So saya rasa untuk secure korang prepare lah RM3,000 lah. Tapi kalau untuk, kalau korang confirm beranak secara biasa tak ada seizure, RM2,000 pun dah cukup. So final cost bila pergi kepada kewangan, dia punya bendahari bayar-bayar, dia tulis kat situ macam-macam lah. Kos rawatan, walaupun normal dia ada additional cost, swab test dan sebagainya, total kena bayar RM1,200. So kena top up lah daripada RM750 tu, top up RM300 lebih lah untuk RM1,200. Okay, tu dari segi cost. So total cost kalau sampo dengan pre-eliminary check up tu, RM300 tambah RM1,200, so total kena ada RM1,500. Okay, then korang kena check lah keadaan bayi dia dah berak ke, dah kencing ke, adakah dia jaundice. So nanti kita adalah peristiwa yang berlaku bila dia jaundice. Korang kena stay, nanti kena bayar payment lagi lebih. So dari segi kos kena sediakan lebih. Okay, itu dari segi kos. Dari segi persediaan, apa yang korang kena bawa pergi HUKM? Okay, korang kena pack satu bag untuk mami, untuk wife, so dengan untuk anak. So korang kena bawa baju anak, pampers, korang kena bawa wipes, tisu tu, tisu basah, kena bawa baju wife, korang kena bawa apa, panty liner, kadang-kadang dia perlukan pad yang besar sebab keluar darah nifas. Korang kena pack semua siap-siap. So supaya nanti akan memudahkan, sebab bila je baby lahir, nurse dah mandikan semua, dia akan minta pampers, pampers dia bagi, dia akan minta baju baby. So dia akan salinkan baju baby. So korang kena google lah, tengok dekat ada Asian Parents, nanti dia cakap barang-barang apa yang diperlukan bila untuk beranak. So kena standby dah bag tu. Bag tu kena standby bila dah 7 bulan, 8 bulan. So korang bila sakit terus angkut je bag tu, terus pergi hospital. So untuk husband, dari segi orang akan tanya, boleh ke husband teman? Ni kan separa separa kerajaan. Okay, husband boleh teman sampai depan bilik bersalin sahaja. Sampai depan bilik bersalin sahaja, tak boleh masuk. Tapi baru-baru ni semalam, Khairi, kita punya yang amat berhormat Khairi Jamaluddin, Menteri Kesihatan yang baru je, dia cakap husband boleh teman pergi ke bilik bersalin. Itu tak tahulah, mungkin new procedure, mungkin korang pun kena swab juga dan sebagainya, itu tak tahu. Sekarang ni dekat HKM apa yang berlaku, husband boleh masuk tapi tunggu depan bilik bersalin lah. Kita akan tolong angkatkan barang, pergi kepada katil. Katil tu tak duduk lagi lah, itu duduk lepas melahirkan. So kita akan tunggu depan bilik bersalin. Apa yang berlaku, saya gerak kepada katil tu pada pukul 6 pagi, wife pun dah masuk dalam labor room. So saya tunggulah, dan akhirnya baby keluar pada pukul 8.54 pagi. Alhamdulillah. So tapi baby dah keluar, tapi adalah jahit, kena buat jahitan, kena mandikan baby, semua on, total-total bla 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 bla, sampai pukul 12 tengah hari. So korang pun kena lah pergi kepada kedai, beli air mineral ke, beli roti ke, sebab wife korang kan dah bersalin, dia kurang tenaga, korang kena bagi something yang boleh boost dia punya tenaga. Tapi dekat HUKM, lepas bersalin, doktor akan bagi air panas, air Milo untuk boost korang punya tenaga. Nanti korang, itu detail lah, nanti korang boleh lah study. Dia akan bagi juga makanan, tapi korang prepare lah. Nanti kita akan pergi kepada detail berapa kali dapat makan dekat HUKM dan sebagainya. Secara detail tunggu macam mana, apa yang berlaku dan sebagainya. So ni simple je kita nak cakap pasal kenapa pilih HUKM. Kenapa kalau korang duduk mana-mana pun, kenapa pilih yang paling dekat?
Dan berapa kos sebenarnya lahir bukan kepada hospital kerajaan, hospital swasta. Korang kena prepare berapa. Then macam mana prosedur dia, apa yang berlaku bila berlakunya contraction. Untuk korang yang korang tak tahu, 4 cm dah boleh masuk labor room, 10 cm boleh start untuk push melahirkan. So sakit jugalah kat situ kalau korang tak dapat time COVID ni, tak dapat nak teman wife korang, sebab daripada 4 cm nak pergi kepada 10 cm, it take hours. Contohnya dari pukul 6 pagi 7, 8, 9, ni alhamdulillah paling cepat 3 hours. Sebab orang kata anak pertama dia take a long time, maybe 12 to 24 hours. So semuanya dipermudahkan. Okay, itu je perkongsian kita pada hari ini. Mahalkah, berbaloikah dan mengapakah memilih HUKM untuk melahirkan baby? Itu je, jumpa lagi pada video akan datang. Bye.